Minggu lepas kita sudah yang ada minggu lepas lah. Kita masuk kita bab 6, tapi kita sudah masuk 6.1 So cikgu buat revision lah, buat ulang kaji di mana. Okey, kena ingat ini ya, di mana okey, bagi bulatan ada sudut yang sama. Okey, ini A, B, C. So dia pada lengkok yang sebelah sini. Okey, pada lengkok yang sama. So, bila pada lengkok yang sama, sudut pada ABC adalah sama. Okey, ABC. Sebab dia pada panjang lengkok yang sama, dia bercangkong. Mana ya tu? Rasa? So, termasuk juga apabila dia berlainan lengkok tetapi nilai dia sama, berlainan lengkok tapi panjang lengkok dia sama, maka sudut dia sama juga. Tengok atas dulu. Ini lah. X, Y. Sebabnya sudut X dan Y adalah sama sebab panjang lengkok yang sama. Boleh faham? Okey, seterusnya ini kamu kena faham. Apabila sudut itu pada satu sudut dia mencangkum, dia menyentuh ataupun sudut pada lilitan bulatan dengan mencangkum masuk sudutnya sini N, sini N. Okey, dia mempunyai cangkum pada lengkok yang sama tapi sudut dorang berlainan. So nilai bagi N ni, N adalah 2 kali nilai M ni, nilai N ni adalah sama 2 kali ganda M. So 2M. Kena ingat tak? Siapa tadi masuk? Saza. Mana Saza itu? Atas. Nak ke rumah. Oh, situ kan ada? Bo. Mana Saza? Terus masuk kan? Kita dah tak menahan kita. Dia punya bag, dia punya barang sana juga. Jarak kita jaraknya dekat. Ya. Ada polis termasuk dan merawat. Setiap kali sejam. 2 jam, jadi 2 jam dia masuk. Mendengar. Okey, itu nota semua yang kamu perlu tahu. Sebab nanti bulatan ada. Okey, satu lagi. Apabila garis menyambung atau menyentuh atau memintas titik bulatan, garis tengah lah bulatannya, yaitu atau dikenali sebagai diameter. Maka kalau segitiga ini mencangkup pada lilitan, setiap lilitan 3 sudutnya tu di yang penting pada ni dengan ni, maka sudut yang terhasil lengkoknya di sini lah, setiap ujung-ujung diameter ni lengkok lah juga kiranya. Dia mencangkum dan membentuk mana-mana sudut lah sini pada sudut lilitan ni, maka nilai dia adalah sebenarnya nilainya adalah berapa? 90 darjah. Jadi kena ingat tak? 90 darjah. Itu revision semua. Okey. So ada bawa persoalan lagi? Saza, ada bawa kertas? Bawa kalkulator? Kalkulator ada? Aziz bawa kalkulator ada? Belajar matematik kena? Bawa kalkulator. Bawa kalkulator, bawa kertas-kertas atau soalan atau nota yang diberikan sebelumnya. Boleh faham? Terang lagi.
Jadi ada persoalan start revision. Sebelum kita masuk ke sisi 4 kitaran. Yang sebelumnya adalah segitiga kitaran. Ada persoalan nggak? Ayo soalan. Ayo. Jarak-jarak kamu aja kita dekat dan terdapat itu hukum adalah COVID-19 sekarang. Tapi kalau hukum sembahyang kena rapat-rapat sepatutnya tapi emang berlibat. Azib pada bawa nota? Tas. Oke, kita bulatan masuk. Kalkulator ada bawa? Azib. Mana? Kalkulator. Itu penting kan belajar matematik. Mesti ada tools. Kalau tidak ada tools macam mana kita mau belajar kan? Atau kamu mau belajar? Oke, tidak persoalan. Jadi kita akan masuk sisi 4 kitaran, bukan otak. Jadi cukup ada apa? Persoalan. Nanti kalau ada keluar persoalan macam ini, terkejut kamu terus. Bermana persoalannya kemudian? Biasa macam itulah kan? Banyak sudah belajar baru ada persoalan. Kalau sikit-sikit, senang bosku. Sabar ubah bosku. Oke? 440. Sisi 4 kitaran, ha? Oke. Apa itu sisi 4 kitaran? Ada di nota kamu. Oke. Sisi 4 kitaran ialah sisi 4 yang terterap di dalam sebuah bulatan dengan keempat-empat bucunya terletak pada lilitan bulatan itu. Bulan pun boleh. Oke. Keempat-empat sisi 4 tadi itu terletak padanya. Contoh macam ni. Yang penting bucunya terletak sini, jangan tergantung. Kalau dia begini kan, sisi 4 tapi tergantung. Bucu satu saja tergantung atau dua. Kan? Ini bukan sisi 4. Kita boleh buat TikTok saja. TikTok dalam lagi sudah lenyap. Siapa kuat main TikTok? Dalam lagi akan lenyap. Jadi kamu padam lah kawan sebelum dilenyapkan. Yang bilang ada apa itu? Pengintip. Itu bagian negara-negara keselamatan lah. Itu mereka bilang lah. Tapi sebenarnya dalam mana dia memusnahkan ekonomi China. China punya TikTok. Itu dalam mana lah. Tapi kita pulang lah itu bukan hal kita kan. Banyak lagi aplikasi boleh buat. So ini titik A, B, C, D. Tapi TikTok best kan. Kalau mau dihibur-hibur hati lah. Lawak-lawak lah. Oke. Contoh 6. Coba kamu tengok contoh 6. Yang kamu tengok penyelesaian dulu. Terangkan sama ada sisi 4 PQRS dalam setiap raja yang berikut merupakan sebuah sisi 4 kitaran ataupun bukan. Kitaran atau enggak? Kamu tengok penyelesaian dapatlah. Yaitu ialah kitaran. Sebab kenapa? Tengok bucu dia. PQRS. Apa tuh? Google. Ada calling, telefon, Saza. No, Saza kali. Sambut. Calling, sambut. Kalau penting Oke, itu E Seterusnya B, kalau kamu tengok B. B itu sisi 4 kitaran atau enggak? Enggak. Kenapa? Soalnya dia punya api itu tak sentuh. Iya, satu bucu lagi dah kan belum sentuh kan. Walaupun dia sentuh di tengah, macam contohnya itu titik tengah bulatan kan. Tapi itu bukan sisi 4 kitaran. Oke, C kamu tengok. Ini lagi lah paling manang. Sisi 4 kitaran dia di luar. Bukan dalam lilitan kan. Maksudnya maksudnya bulatan apa? Bulatan kitaran dalam sisi 4. Masuk dalam kan? Jangan, itu bukan sisi 4 kitaran, itu namanya bulatan kitaran yang C itu kan terbalik. Jadi C itu bukan sebab bucu dia di luar. Oke, D. D ialah dia lah kan. Sebab bucu dia tuh tengok, jangan kamu keliru. Bucu dia. Kamu tengok, melekat kah? Melekat. Oke. So ada persoalan tidak? Kita masuk sub unit dia, yaitu hubungan antara sudut-sudut hubungan antara sudut-sudut pada sisi 4 kitaran. Hubungan dia. Mari kita tengok. So, dalam sebuah sisi 4 kitaran nih, hasil tambah sudut
pedalaman bukan pendalaman nah. Pendam itu dia pendam dalam hati dah, pendalaman. Ini pedalaman. Di dalam itu bertentangan. Asal bertentangan QQ-nya itu bernilai 180. Oke ya? Coba tengok ah. Pastikan sentuh lah. So ini PQRS. Contoh ya. So ini sudut ni, sudut ni, sudut ni, sudut ni. Hasil sudut P tambah S adalah 180. Tentangan lah. Dan R tambah Q bertentangan ialah 180. Kena ingat tak? So kalau anda tambah dua ini sudut